Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Jadi alhamdulillah puji dan syukur bagi Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan sekalian alam. Selawat serta salam atas nabi junjungan kita Nabi Muhammad <coughs> sallallahu alaihi wasallam. Juga atas ahli keluarga baginda Para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia Sehinggalah ke hari kiamat Alhamdulillah Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Syukur pada Allah kerana pada pagi ini Kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu SWT Dalam majlis ilmu kita Berbicara tentang kitab dosa-dosa besar Walaupun hari ini agak redup hujan, sejuk Tapi Alhamdulillah Allah bagi kepada kita juga kekuatan untuk hadir dalam majlis ni Mudah-mudahan Allah Ta'ala menambahkan kefahaman kepada kita berkaitan dengan agama Meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Sehingga akhirnya kita dapat menjalani kehidupan kita sebagai seorang Muslim yang taat kepada Allah Azza wa Jalla jadi insyaAllah pada pagi ni kita akan sambung dan ulang lah Ulang dan sambung apa yang kita baca sebelum ni itulah dosa besar yang ke-12 Nah dosa besar yang ke-12 Kerana pada pertemuan yang lalu kita bincangkan lima keperluan asas Atau perkara asas yang dijaga oleh agama Agama syariat datang untuk menjaga lima perkara asas dalam kehidupan kita Yang pertama apa dia? Agama Kemudian Nyawa Akal Keturunan Dan harta Jadi siapa yang berpegang dengan petunjuk agama InsyaAllah Lima perkara baru riak ini akan terjaga Ha, terutamanya paling tinggi agama dialah eh, keturunan dan seumpama dengannya kemudian datang. Tapi itu termasuk daripada keutamaan dalam agama kita kerana boleh jadi eh, kerana keturunan ini sesuatu yang uh, memberi kebaikan kepada seseorang uh, sebab kita ada genetik eh, ada yang kita warisi daripada Uh, mak ayah kita Selain daripada paras para rupa Dia juga mewarisi Akhlak, budi pekerti Perlakuan Dan kadang-kadang kita pun tak tahu Tiba-tiba, eh, tengok anak ni Dia lain Daripada orang lain, rupanya tengok Boleh jadi daripada tok dia lagi ha, Jadi kerana perkara itu Allah yang tahu Dia yang cipta kita Dan dia yang tulis DNA kita the book of life yang ada pada kita dan semua DNA DNA kita ni hampir semua sama lah. <gulakan> ada orang kata kita ni asal daripada monyet sebab DNA kita dekat dengan monyet. Dia tak tahu bahawa DNA kita ni dengan pisang pun lebih kurang juga. <gulakan> Jadi DNA ni rupanya kerana dia datang daripada satu sumber iaitu Allah Subhanahu wa taala. So DNA manusia kebanyakannya hampir adalah sama dan ada yang berbeza yang membezakan antara kita satu sama lain tapi yang paling utama kerana Allah lah yang mencipta dan dialah yang menetapkan kepada kita mesti jaga keturunan pasti ada kebaikan dan sebab kenapa Allah Ta'ala jadikan begitu kalau ya rahmukillah kalau tidak hancurlah manusia ni hidup seperti binatang tak tahu siapa ayah tak tahu Keturunan dia pada mana Asal-usul dia dan seumpama dengannya Akhirnya kita pun nak cari keturunan yang baik tu Tengok mana satu kita tak tahu ha, Ni dah kalau kita tahu Islam ni Keturunan dia keturunan yang baik Sebagai dalil Nabi SAW adalah yang terpilih Dari yang terpilih Dari yang terpilih Allah Ta'ala pilih daripada Nabi Ibrahim Anak dia Ismail Daripada anak dia Ismail Keluar kabilah jurhum Kemudian daripada itu keturunan dia Quraisy yang terpilih. Daripada Quraisy dipilih lagi. Kemudian sampailah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada terpilih yang yang terpilih dari yang terpilih. Ini menunjukkan keturunan itu ada asasnya untuk kita cari keturunan yang baik dan menjaga keturunan yang baik. Alihkan kerana itu Uh, Sehubungan dengan itu dosa besar yang kita nak baca pada hari ini Iaitulah dosa besar yang ke-12 sebahagian zina lebih besar dosanya dari sebahagian yang lain. Baik Allah Subhanahu wa taala berfirman wala taqrabuz zina innahu kan fahishatan wa sa'a sabila dan janganlah kamu mendekati zina. Kerana sesungguhnya zina itu adalah perbuatan yang keji dan suatu jalan yang buruk. Jadi Allah keji perkara tersebut dan perbuatan tersebut adalah satu jalan yang buruk. Jalan yang baik ada. Kenapa cari jalan yang buruk? Eh? Seolah-olah kita ni ada daging yang elok dengan daging yang busuk. Pergi makan daging yang busuk. Pasal apa? Pasal ter atau panggil terpengaruh atau tertipu. Padahal cara yang baik ada. Bukanlah Allah Taala tidak membenarkan untuk berhubungan antara lelaki dan juga wanita tetapi mestilah dengan perkahwinan yang sahih. Mesti perkahwinan yang sah yang diiktiraf oleh agama sehingga akhirnya seandainya dia lakukan dengan cara yang benar perkara itu menjadi ibadah dan berpahala. Tapi sebaliknya kalau dia go cari jalan yang tidak benar dan buruk Dia mendatangkan dosa dan kemudaratan Jadi sebab itu agama ni tidak menyekat hawa nafsu Tidak Kerana nafsu tu Allah jadikan ada sebab dan ada hikmah Tetapi agama, agama suruh kita kawal dia dengan panduan syariat kalau sampai satu tahap orang tu dia ni tak nak kepada wanita Lelaki tak nak kepada wanita, wanita tak nak kepada lelaki Yang tu masalah juga Nanti lama hilang keturunan, tak ada Tak ada keturunan Sampai satu tahap kalau, orang, kalau di Jepun orang tak nak kahwin Pasal dia jadi susah Jadi generasi muda dia ada masalah Orang tua lagi ramai daripada orang muda Sepatutnya orang muda lagi ramai daripada orang tua Pasal apa? Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa. Maksud daripada tu supaya manusia ni berkembang biak. So Allah jadikan pada manusia baik lelaki atau wanita adanya syahwat. Kerana Allah Taala kata zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa. Allah Taala kata kami hiaskan bagi manusia adanya syahwat. Maka bagi dia itu adalah satu, salah satu daripada perhiasan yang Allah bagi kalau dia tak ada main beluh, tengok macam tu je orang kata apa hal dia ni nah tak boleh juga jadi tak berkembang dia. cuma Islam mengajar macam mana kita kawal dia dan channel dia pada sesuatu yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala jadi dalam ayat ni Allah taala menyatakan zina adalah sesuatu yang keji dan jalan yang buruk okey jalan yang buruk. Jadi zina semua kita tahu belaka dia adalah satu benda yang buruk dan keji dalam agama. Apa itu zina? Mendatangi wanita atau mendatangi pasangan berlawanan jenis tanpa hukum atau tanpa ikatan syar'i yang sah. maka itulah zina. Okey, itulah zina. Kalau dia jenayah lelaki sama lelaki dan itu dia panggil liwat lain lagi itu lagi dahsyat daripada zina kalau wanita dengan wanita pun lagi dahsyat daripada zina kerana perkara itu dosanya lebih besar daripada dosa zina yang biasa baik Allah Subhanahu wa taala berfirman walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما Maksudnya, dan orang-orang yang tidak menyembah Tuhan yang lain Beserta Allah Dan tidak membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah membunuhnya kecuali dengan alasan yang benar dan tidak berzina barang siapa yang melakukan demikian itu nescaya dia mendapat pembalasan dosanya maka ayat ni ayat yang kedua ni ayat ni adalah ayat yang menyatakan ciri-ciri orang yang beriman salah satu daripadanya ialah tidak berzina Okay, orang, ber, orang beriman Salah satu ciri yang ada pada mereka ialah Mereka tidak berzina Baik Dan Allah juga berfirman Az-zaniyatu waz-zani Fajlidu kulla wahidim minhuma mi'ata jaldah Wala ta'khudkum bihima ra'fah Perempuan yang berzina lelaki dan wanita eh, perempuan orang yang berzina perempuan dan lelaki fajlidu maka cambuklah mereka kullawahidin setiap daripada mereka mi'ata jaldah seratus kali rotan wala ta'khudhkum bihima ra'fah dan janganlah kalian berbelas kasihan kepada keduanya jadi ayat yang ketiga, zina ni termasuk dari hukum hudud. Hukum hudud ni tak banyak. Hukum hudud ni means satu perkara yang Allah dah letak hukuman. Hukum ni ada hukum kisas, hukum hudud, hukum ta'zir Hukum kisas ni balas. Maknanya dia buat kat kita macam tu Kita akan balas kat dia macam tu Macam bunuh Macam potong anggota Kalau tu dia panggil krisas. Kalau dia bunuh keluarga kita Tangkap orang tu Dibunuh balik Itu panggil bunuh dengan bunuh Kisah ha, Kalau mata dia cong congkir satu biji mata Tangkap Congkir juga biji mata dia Kalau dia potong tangan Tangkap potong tangan dia juga. Yang tu dia panggil hukum kisas. Adapun hukum hudud ialah satu uh, orang panggil undang-undang uh, yang Allah Taala dah tetapkan hukuman. Okey. Sebagai contoh mencuri potong tangan. Hukum tu Allah Taala dah letak. Berzina sebab seratus rotan Kalau dia belum berkahwin Kalau dia dah berkahwin Direjam sampai mati Itu dia panggil hukum hudud Kemudian ada lagi hukum yang ketiga Hukum takzir Takzir ni Kembali kepada uh, Kebijaksanaan pemerintah uh, Langgar lampu merah Denda Contoh Uh, apa lagi selain daripada tu komen uh, ni langgar lampu merah je dalam kepala kita ni kalau lain tak tak bayar cukai tangkap rasuah tangkap bagi contoh jadi zina ni salah satu daripada hukum hudud kenapa Allah Taala kalau orang tanya kenapa Allah Taala hukum dia uh, tamu sebab 100 kemudian wal tak bagi belas kasihan dan disebab pula depan orang ramai. Nah, di depan orang ramai. Tujuan dia pertama sekali hukum Allah ni bukan untuk tujuan maksud pertama adalah memberi keinsafan kepada masyarakat. Yang kedua memberi hukuman kepada si pelaku. Dan yang ketiga ada hikmah di sebaliknya. Pertama hikmah dari sudut dosa. Siapa yang dihukum di dunia, insya-Allah tidak akan lagi menerima hukuman akhirat. Orang yang dihukum di dunia tidak akan lagi dihukum di akhirat, insya-Allah. Yang kedua ada kebaikan juga. Kalau orang tanya kenapa beza? Orang yang disebat dengan orang yang direjam Pernah ada seorang yang meninggal Dr. Jamnul Azhar bin Mulkan Dia datang ke sekolah saya Waktu saya sekolah menengah Dia ni datang, dia tulis buku Al-Quran dan Sains Dalam buku tersebut Dia merungkai Beberapa misteri sains yang ada Dalam Al-Quran Proses kondensasi yang berlaku di Waktu nak hujan uh, unsur-unsur nuklear yang ada dalam bumi besi dan seumpama dengannya jadi salah satu daripada kajian yang dia buat ialah orang tanya dia kenapa Al-Quran membezakan antara hukum rejam dan juga sebat kepada pelaku jenayah zina dan hukum tersebut pula berbeza mengikut status orang yang kahwin Kena rejam sampai mati Whatever dia buat banyak mana Ataupun dia dah bercerai sekalipun Dia dah cerai Dia kahwin Dia cerai Dia berzina Orang ni status dia Pernah berkahwin Hukum dia apa? Rejam sampai mati Walaupun dah cerai Orang yang belum pernah berkahwin Dia disebab 100 watan Mata Dr. Jamil Azhar Dia bagi satu Uh, kajian dia kata kerana ada hubung kait dia kata salah satu hikmah kemungkinan dia boleh merawat HIV uh, HIV sekarang ni HIV dulu paling banyak HIV ni disebabkan dadah lately ni kalau pergi jumpa hospital paling banyak jangkitan HIV disebabkan zina zina lah bahasa mudah dan paling dahsyat sekali ialah gambar dia bagi g <gay> man to man dia tak tahulah istilah dia gapo dia panggil. Nah. Jadi dia apa Dia kata apa? Sebab uh, bila penyakit ni menular tak ada rawatan sekarang ni yang boleh merawat dia. Kalau ikut kajian dia Salah satu yang boleh melawan penyakit adalah antibody kita sendiri lah Antibody kita sendiri Lalu dia buat kajian Orang yang belum pernah berkahwin Dia punya antibody adalah antibody orang yang Belum pernah kahwin, kuat Berbanding orang yang dah berkahwin Dia punya sel darah putih dia Dah akan banyak produce benih mani berbeza dengan orang yang belum kahwin dia punya sel darah putih dia lebih banyak produce mani berbanding antibody kata dia lah wallahu taala alam lah cuma dia ni adalah seorang doktor yang buat kajian berkaitan dengan perkara ni so dia kata kalau kita antar hikmat yang kita boleh bagi tahu kenapa Allah bezakan andai kata seorang yang berzina dijangkiti penyakit HIV dan dia perlu kepada antibodi nak lawan penyakit dia orang yang muda antibodi dia masih kuat dan dia boleh ada kebarangkalian sembuh sekiranya uh, sel darah putih dia dirangsang sehingga mengeluarkan antibodi yang banyak dan sel darah putih ni tempat dia ialah di tulang belakang ha Sulbi, sulbi, tulang belakang kita lah, ha, tulang belakang ni. Bila tulang belakang tu dia sebat, sebanyak seratus kali, maka orang yang muda ni dia akan memiliki kekuatan untuk produce sel darah putih ataupun antibody yang banyak kerana dia rasa sakit dan perkara itu ada kebarangkalian boleh menyembuhkan sakit dia berbeza dengan orang yang dah kahwin orang dah kahwin sel darah putih dia kalau dirasam banyak mana sekalipun dia tak akan dapat mengatasi sel HIV sampai akhirnya untuk kalau kita kata penyakit yang datang melalui zina ni sangat-sangat banyak <coughs> bukan HIV saja Penyakit kelamin, penyakit yang apa tadi ada tu Oh, macam-macam lah kita nak sebut. Orang yang banyak penyakit disebabkan zina ni, bila dia dah pernah kahwin, sel antibody dia dah tak kuat. Maka cara yang paling ampuh untuk menghilangkan penyakit ni dan mengelakkan jangkitan kepada orang lain ialah dia dihukum dengan hukum bunuh. Dimatikan. Tetapi bukan sekadar kalau mati bunuh saja orang tak akan ambil peringatan. Lalu sebagai peringatan untuk manusia lain dihukum rejam sampai mati. Ana ambil batu baling sampailah dia mati. Ha, nah, dan dalam sejarah pernah berlaku. Zaman Nabi dulu pernah berlaku. So bila berlaku zina zaman Nabi, apakah seorang tu nak kata Oh kalau gitu zina sama sahabat pun berlaku. Okay. salah satu daripada hikmat berlakunya dosa di zaman sahabat adalah untuk mengajarkan syariat. Tetapi tidak mencacatkan kredibiliti sahabat. Why? Sebab semua pesalah-pesalah itu berakhir dengan taubat. Sehingga dalam satu hadis Nabi SAW uh, dalam hukuman seorang perempuan ghamidiyah seorang wanita daripada kabilah ghamidiyah dihukum rejam sampai mati ada seorang sahabat ambil batu dan waktu dia rejam dia rejam kuat dan dia celah mencela pelaku zina Nabi SAW kata kalaulah taubat dia dibahagikan kepada seluruh penduduk Madinah maka taubat dia cukup untuk mengampunkan semua penduduk Madinah ini wanita ni. Dia sampai dia mengandung, melahirkan. Dia mari jumpa Nabi ya Rasulullah. Dia telah melakukan zina. Rasulullah tak nak dengar, paling kanan, paling kiri, paling tak, sampai tiga kali dia mengaku. Sehingga akhirnya kata Nabi kata, eh, bila Nabi tengok dia mengandung sampai dia lahir. Bila lahir bawa pula anak. Ya Rasulullah, ni anak dia. Rasulullah kata menyusulah dulu. Sampailah kali ketiga datang anak tu pegang roti tau maka selepas daripada tu barulah dia dihukum tapi taubat yang ada pada dia menyebabkan nabi kata seandainya dibahagikan kepada seluruh penduduk Madinah nescaya cukup untuk mengampunkan dosa-dosa ahli Madinah jadi sahabat-sahabat ni berlaku jenayah di kalangan mereka tidak mencacatkan kredibiliti mereka kerana apa kerana Allah takdirkan benda tu berlaku supaya umat akhir zaman ni tahu Seandainya benda ni berlaku Macam mana nak buat Tapi watak di zaman Nabi tu Berakhir dengan tau Taubah Jadi dalam bab ni Kita tahulah hikmah di sebalik Kenapa Islam meletakkan jenayah zina ni Sangat dahsyat Dan hukuman juga sangat berat Kerana dia melibatkan Ada faktor masyarakat Faktor kesihatan Dan juga faktor keturunan Yang, yang kita dah sebutkan tadi jadi sebab tu berat kalau kita dengar beratnya lah. tapi kalau dah seorang kena rasanya orang lain tak berani dah. Ha, baik. Kemudian sebagai celaan kepada penzina lagi dalam surah An-Nur ayat yang ketiga Allah Subhanahu Wa Taala sebut Az-zani la yankihu illa zaniyah atau musyrikah وَالزَّانِيَةُ لَا يَنْكِحُهَا إِلَّا زَانٍ أَوْ مُشْرِكٍ وَحُرِّمَ ذَلِكَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ Penzina lelaki Tidak mengahwini melainkan perempuan yang berzina Dan perempuan atau perempuan yang musyrik Dan perempuan yang berzina tidak dikahwini Melainkan oleh lelaki yang berzina atau lelaki musyrik dan yang demikian itu diharamkan atas orang-orang yang mukmin. Jadi Allah mengharamkan orang mukmin mengawini wanita penzina. Jadi sebab tu kita carilah keturunan yang yang baik. Ada satu isu banyak ni zaman akhir zaman ni berlaku sebab akhir zaman ni zina ni dianggap biasa. Salah satu daripada tanda-tanda kiamat adalah zina yang berleluasa. Waktu pada minggu lepas saya dah tahu dah bagi tahu tentang DNA code tu kan. Yang mak saleh siapa-apa ikat kena ambil ujian DNA nak tentu ni anak siapa. benda tu berlaku kerana penzinaan di kalangan mereka dah terlalu berleluasa. Sampai yang tak berzina dianggap asing. Eh, yang tak berzina tu dianggap asing dia dah terlalu biasa sampai dia buat benda main-main joke dia adalah zina kalau tengoklah ni kalau cerita-cerita dia semua menjurus kepada seks lah bahayanya dan benda-benda ni sampai ke peringkat kanak-kanak budak-budak dalam cerita kartun pun dia masukkan unsur-unsur macam ni so bila zina ni dah tahap yang melampau memang dia sebahagian daripada tanda kiamatlah. Dari sudut hukum seorang yang uh, berzina. Tiba-tiba dia, lelaki pula cerita dia mengandung dalam zina. Kahwin pula dalam keadaan sedang mengandung. Apa hukum dia sebenarnya? Eh. eh sebenarnya perempuan yang mengandung tak boleh kahwin perempuan yang mengandung sehinggalah ditetapkan tu anak siapa kan kalau pun ulama yang membenarkan kalau ayah kepada hak dalam kandungan dia tu tu pun perbahasan panjang sebahagian ulama tidak membenarkan dia sampailah dia beranak supaya jelas status dia kalau tidak macam-macam yang berlaku dalam masyarakat sebab itulah Allahul musta'an semoga Allah taala jagalah kita semua dan zuriat keturunan kita daripada zina. Ini antara masalah yang paling besar di zaman kita ni juga. Eh. Ha. Baik. Sebahagian ta tajuk kita dosa zina ni besar dah. Tapi tajuk kita ni daripada dosa zina tu sebahagiannya lebih besar daripada zina yang lain. Apa dia? Baca hadis yang seterusnya. Nabi SAW ketika baginda ditanya Dosa apakah yang paling besar? Dosa apa yang paling besar? Baginda SAW menjawab Antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka Dosa yang paling besar ialah engkau menjadikan sekutu bagi Allah Padahal dialah hanya dialah yang mencipta Orang itu bertanya lagi, lalu apa lagi? Thumma ai, kemudian dijawab antak tula waladaka khasyata an yat'ama ma'ak. Engkau membunuh anakmu kerana takut akan ikut makan dari hartamu bersamamu. Kemudian orang itu bertanya lagi, lalu apa? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, engkau berzina dengan isteri jiranmu. ini oh, dosa zina paling besar. Paling besar. Zina ini besar ada. Tapi paling besar ialah berzina dengan isteri jiran. Ini dahsyat lah. Ini berat. Tapi zaman kita ni, bila kita dengar berat ni, dulu boleh kata, oh, mustahil benda ni berlaku. Dululah Zaman lah ni Kita dengar tu oh, Banyak lagu tu Zaman lah ni Macam cerita Bila turun ayat zina Hindun binti Utbah ha. Nah, Hindun binti Utbah Dia ni orang musyrikah Orang kafir bila sebut antara syarat ialah ah, wanita-wanita tidak berzina Maka dia pun tanya Nabi Awatazni'l-hurrah Eh, Orang merdeka berzina tu. Siapa nak pernah ambil baik? Ah. Sebab pada dia, zaman jahiliah tu, wanita yang berzina ni pelacur lah. Daripada kalangan hamba-hamba. Orang merdeka tak berzina. Ha. Ah. Dia takkan duduk orang panggil bukanlah wanita murahan dia. Zaman tu kalau zaman jahiliah ni orang semua berhala. Dia tak zina biasa-biasa. Kalau zina tul akhirah dia panggil pelacur yang daripada kalangan hamba. Orang wanita yang merdeka dia tak zina. Sehingga dia pelik bila kena ambil bayar awatas nil Dia kata orang wanita merdeka berzina Zaman dia. Balik zaman kita, zaman tak ada hamba ni. Hamba dah tak ada. Semuanya merdeka tapi akhirnya menjadi, menjadi satu balo yang besar ne, di zaman ni Allahumma Musta'an cerita masyarakat ni di pejabatnya, di rumahnya di macam-macam, kita pun tak nak lah, detailkan sangat cerita tu cuma kita tahu bahawa masyarakat kita sekarang berada di zaman yang sangat besar fitnah dia semoga Allah Ta'ala jagalah diri dan keluarga kita Nih. Saya ingat mungkin zaman-zaman dulu Tok nenek kita tu mengalami masalah yang sama boleh jadi Tapi dia come dengan satu solution Sampai je umur balik, kahwinkan Kahwinkan, sebab zaman dulu lagi lah kan? Sampai umur berapa tahun dah kahwin Zaman kita ni oleh kerana Nak kena kerja dulu, nak kena habis belajar dulu Tapi kita yang create environment tu Yang memungkinkan benda tu Daripada kampung datang hantar pergi ke universiti. Tu universiti tak ada siapa-siapa. Saudara -siapa. pun tak ada, adik-beradik pun tak ada, dia je. Maka dia pun kawan dengan orang tu, kawan dengan orang ni. Sampai akhirnya dia duduk dalam komuniti tu tak ada orang yang jaga. Padahal dalam Islam musafir wanita lebih daripada tiga hari pun tak boleh kalau bersendirian. Tapi situasi kita tu menyebabkan begitu. Lama kelamaan benda tu jadi kebiasaan, kebiasaan. Lepas daripada tu duduk pula kerja, antara rakan sekerja pula, suami duduk lain, dia duduk pagi masuk kerja, petang tengah hari makan tengah hari dengan rakan sepejabat, duduk sembang dengan rakan sepejabat, kadang-kadang setuh dengan rakan pejabat, gurau dengan rakan pejabat. akhirnya syaitan ni mudah lah apabila duduk dua orang, dia pun panah dengan panahan Arjuna dia tu, sehingga akhirnya Seorang lelaki cenderung kepada wanita Dan wanita pula cenderung kepada lelaki Berlakulah zina Paling dahsyat ialah Zina terhadap isteri tetangga Kenapa? Ha. Kenapa? Kerana besarnya hak jiran Jiran ni Nabi SAW kata Besarnya hak jiran tetangga sehingga Nabi SAW, sehingga Jibril AS datang berwasiat kepadaku sampai-sampai aku sangka jiran itu boleh mewarisi pusaka besarnya hak jiran eh? Dan Nabi SAW meletakkan siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat hendaklah dia memuliakan jirannya. Buat baik kepada jiran lah buat baik kepada jiran. Hatta termasuk buat baik kepada jiran, jaga maruah dia. Jaga ahli keluarga dia. Jaga harta dia. Semua termasuk daripada hak jiran. Kalau dia bermusafir, kita duduk rumah jaga keluarga dia. Sepatutnya begitu. Tiba-tiba dia yang sepatut jaga, dia buat benda tak elok pula dengan keluarga si jiran dia maka benda ni termasuk dosa besar yang paling besar. Dan ada lagi satu lagi hadis yang akan kita baca, baca dahsyat lagi sehingga akhirat nanti hukuman dia hukuman dia bukan biasa-biasa. Jadi kita baca. Baik, jadi kita faham berzina dengan jiran lebih besar dengan dosa berzina biasa. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Wa la yasriqu as-sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Wa la yashrabul khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Maksudnya tidaklah orang yang berzina melakukan zina di mana ketika itu ketika dia berzina dia dalam keadaan mukmin tidaklah orang yang mencuri itu mencuri ketika dia mencuri itu dia dalam keadaan mukmin dan tidaklah orang peminum minuman keras itu minum di mana ketika dia minum dia berdalam keadaan mukmin berarti seorang mukmin pertama sifat dia tak sepatutnya berzina, mencuri, minum arak. Tapi bila dia tegar untuk berzina, iman tu akan meninggalkan dia. Iman tu akan meninggalkan dia. Dan ini seperti mana hadis yang seterusnya. Dalam hadis yang disebut oleh Al-Imam Muslim, Imam Bukhari dan Muslim sorry ia sahih di atas syarat Bukhari dan Muslim kata Nabi sallallahu alaihi wasallam idza zana al abdu kharaja minhu al iman fa kana alayhi kadhulla fa idza aqla'a raja'a ilayhi al iman apabila seorang hamba berzina maka iman keluar dari dirinya lalu menjadi seperti gumpalan hitam di atas kepalanya. Kemudian apabila dia meninggalkannya, yakni bertaubat, maka iman kembali kepadanya. Siapa yang berzina, iman tu keluar daripada dia. Jadi ini bukan bukanlah sifat orang yang beriman untuk berzina. Dan dalam satu perkara yang lagi, sifat zina itu menghilangkan keimanan. Tapi apakah dia terkeluar daripada Islam? Tak. tak. Dia tidak terkeluar daripada Islam. Ya, cuma kesempurnaan iman dia tu hilang. Dalam satu hadis yang, yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan bersabda, "Man zana aw syaribal khamra, naza'allahu minhu al-iman." kama yakhla'ul insanu al-qamisa min ra'sih atau kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang berzina atau minum arak Maka Allah mencabut iman dari dirinya Sebagaimana seseorang menanggalkan baju dari kepalanya Tercabut iman dia Dan dalam riwayat yang seterusnya Salasatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzur ilaihim wa lahum adzabun alim shaykhun zanin wa malikun kadzabun wa a'ilun mustakbir rawahu muslim ada tiga golongan manusia yang mana Allah tidak berbicara dengan mereka pada hari kiamat Tidak akan membersihkan mereka dari dosa-dosa Tidak melihat kepada mereka dan tidak akan dan bagi mereka azab yang pedih Iaitu yang pertama Orang tua yang berzina ha. Dah dah tua dah Kubur kata Pak kubur panggil dah Tiba-tiba ditangkap takat pasal khaluah untuk zina. Orang tua, tahap nenek dah, Tahap datuk dah tiba-tiba berzina. Ada tak? Nah. Allahu Akbar. Berat ni zaman ni. Patutnya orang tua ni dia tak berzina dah. Dia mikir dia nak mati dah. Kederak pun tak berapa ada dah. Tapi nak juga berzina. Maka ni termasuk dosa besar. Okay, tadi zina secara umum dosa besar paling tinggi dosa besar zina dengan jiran termasuk yang besar, berat juga zina yang berlaku di kalangan orang tua orang tua berzina juga dosa dia besar berat daripada zina biasa kalau budak munasabah lah dia berzina ni orang tua orang tua pergi berzina juga ni dahsyat lah kita kata berat sebab tu dari sudut hukum dia ni direjam sampai mati direjam sampai mati wa malikun kadzab dan yang kedua penguasa yang pembohong penguasa yang pembohong ni juga Allah Taala tak akan cakap dengan mereka di hari kiamat dan yang ketiga ialah orang miskin yang sombong dia adalah miskin tapi sombong belago eh ha, ini Allah taala tidak akan bercakap dengan mereka tapi fokus kita dalam bab ni ialah zina tadi orang tua yang berzina ish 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 hmm. zaman ni <hari> eh <hari hu Latif. tid careg> aduh alah Orang tua berzina ni pelik sungguh ni kita patut tu masjid ya. orang ni tangkap tak masjid situ jangan pergi <coughs> balik <coughs> agar duduk situ je ya. Hadi. Baik, hadis yang seterusnya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, "Hurmatun nisa'il mujahidin 'alal qa'idin ka hurmati ummahatihim." Kehormatan Isteri-isteri para mujahid dibanding dengan kehormatan orang yang tidak ikut perang adalah bagaikan kehormatan ibu-ibu mereka. Faham tak? Tak faham. Orang keluar berjihad dengan orang tak keluar berjihad. Bila orang keluar berjihad, tinggalkan isteri-isteri dia Maka isteri-isteri ini duduk di tempat asal bersama dengan lelaki-lelaki yang tak pergi berjihad. Betul? Betul. Ha. Status isteri mujahidin yang tinggal dengan orang yang duduk tak pergi berjihad sama seperti status ibu. Hmm. Macam mak? Mana kena jaga orang yang tak pergi berjihad dia duduk mungkin ada keuzuran sebab dia dah tua sebab dia sakit ataupun sebab-sebab syar'i yang lain lalu dia stay orang yang ada kemampuan ada kenderaan ada kekuatan pergi berjihad isteri-isteri mereka ni sepatutnya dijaga oleh yang tak pergi status mereka seperti ibu ok faham? tiba-tiba wa ma min rajulin yakhlufu rajulan minal mujahidin fi ahlihi tidaklah seorang lelaki yang menjadi wakil pengganti dari lelaki mujahidi dalam hal urusan keluarganya lalu lelaki tersebut mengkhianatinya di tengah mereka dia tinggal orang ni jaga. Dia kata aku pergi berjihad. Mu jagalah keluarga ni. Contoh, dia pergi. Tiba-tiba si penjaga ni khianat. Apa dia buat? Dia mendatangi isteri sang mujahidin. Dia gib zina dengan isteri kawan tu. Apa hukum dia? Ni melainkan pasti dia akan diberdirikan untuk mujahidin tersebut. Pada hari kiamat Pada hari kiamat tinggal terjemahan tadi tinggal pada hari kiamat dalam teks hadis ada yaumal qiyamah Dia akan diperdirikan untuk mujahidin mujahid itu pada hari kiamat lalu dia mengambil dari amal kebajikannya apa sahaja yang dia inginkan Maka bagaimana menurut kalian jika dia mengambil seluruhnya atau sebahagiannya? Maka hari akhirat Allah bagi ni fulan telah mengkhianati kamu waktu kamu tinggalkan isteri kamu. Sebagai balasan kepada dia, hari ini mu ambillah mana-mana amalan baik yang dia buat untuk kamu ambil. Lalu Nabi kata, apa sangkaanmu pada dia di saat itu? Rasa-rasanya dia nak ambil separuh ke Dia nak ambil semua Ambil semua Jadi ni Betapa beratnya dosa Orang yang berzina pertama dengan Isteri jiran atau isteri orang Yang dia diberi amanah untuk jaga eh? Sepatutnya dia watak penjaga Dia jadi perkhianat ha, Dosa dia berat ha, Jadi sebahagian zina Berat daripada yang, yang lain باي نبي صلى الله عليه وسلم juga bersabda أربعة يبغضهم الله البياع الحلاف والفقير المختال والشيخ الزاني والإمام الجائر رواه النسائي Riwayat Imam Nasai dan sanatnya adalah sahih Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda empat golongan manusia yang dimurkai oleh Allah. Penjual yang melariskan dagangannya dengan bersumpah dusta. Dia berniaga, Oh, benda ni baik ni. Wallahi baik benda ni. Saya dah test ni. Demi Allah. Dia nak melariskan jualannya, dia bersumpah secara palsu. Dusta. Ni Allah murka kepada dia. Yang kedua, Al-Faqirul Mukhtal. Orang fakir yang sombong. Yang ketiga, Orang tua yang berzina. Dan yang keempat, pemimpin yang zalim. Semua ni termasuk dalam golongan yang sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian zina yang paling berat dalam banyak-banyak itu ialah berzina dengan ibu. Ha. Zina dengan ibu. Kita panggil apa istilahnya? Zaman ini incest eh incest incest ni adik beradik incess. ya dalam keluarga Kanada Allah, Allah. Mana kalau benda tu atas kerelaan dia, tak ada siapa boleh halang. Oh saya pernah baca dalam satu satu klip video ada satu uh, masyarakat zaman dulu yang orang discover, dia orang ni buat incest dalam tu. Tapi akhirnya masyarakat tersebut zuriat keturunan dia lepas daripada tu cacat. Nah, di mana tu? Ah ha, dekat kampung dia kan. Lepas tu dia jadi macam muka dia orang macam. Jadi sebab tu saya katakan Islam ni dia jaga keturunan. Allah Taala ni dia tahu macam mana dia buat kita. Dia tahu apa yang baik untuk Eh? Hmm. hmm. Kan ni Allah musta'an Oh, tu dia jadi macam keluar jihad juga tadi lah tu Patut dia jagalah keluarga dia ha, Ni zina paling berat Dalam banyak-banyak tadi ha, Tadi Maram, berat tu hmm. Kan perempuan kahwin lima hmm, Oh, lelaki kahwin lima ke perempuan, perempuan ni jadi nak nambah warna anak ramai Ah, sebab lelaki lagi ramai daripada perempuan tak tak ni di kat butan dia kata ah. aduh aduh yang tu luk, tak akan berlaku maksud dia kalau dia nak ram, kalau dia buat macam tu the next generation dia buka dia buka sama lah buka <laughs> <laughs> Oh buta ni eh? Tapi perempuan dia kahwin dengan lima lelaki oh. <tapi, tapi tak sampai maksud dia Dia kata nak ramaikan populasi Kalau dia buat lagi tu, lagi pupus dia punya forestry, visa, visa, bukan orang dia masuk. nah, Tapi sampai the next Mungkin 50 years atau next 100 years Mungkin dia pupus lah. <tapi> Bila dia buat macam tu Kalau dia betul-betul nak Dia kena benarkan Yang le, apa laki kahwin ramai baru dia ramai kalau dia buat macam tu masalah kan ha. tak ada nanti lama-lama dia punya tu habis bukan all the time dia akan tambah menyakit dia akan mudarat Nah dan dan zuriat dia akan lahir dalam keadaan yang tidak sempurna. Kebanyakannya begitu. Jadi dia tak jaga. Islam ni sangat jaga Lepas tu tambah lagi perempuan Dia perempuan dia bukannya ada sistem Hygiene macam kita Nak kena mandi wajib tak mandi wajib ke oh, apa Tak ada Jadi benda tu akan jadi lagi dahsyat Disaster Jadi zina yang paling berat Adalah berzina dengan ibu Saudara perempuan Isteri ayah dan semua perempuan yang merupakan mahram bagi orang bersangkutan. Tapi alangkah sedihnya pak kita dah pun berlaku. Nama kita ada dan ni. Eh? Allahul musta'an. Al. No oh, bapak dengan anak, mak dengan anak laki, adik-beradik sama adik-beradik. Dan dia kata siapa kata macam tadi lah Kalau dia dah suka sama suka Dia tak rasa benda tu salah Pasal ni adik-beradik dia Allahul Musta'an al. Baik Dalam satu hadis Al-Hakim mensahihkan riwayat ni Kalau orang yang berzina dengan mahram Tidak lagi direjam Hukum dia ialah bunuh dalam riwayat Imam Al Hakim dikatakan man waqa'a ala zati mahramin faqtuluhu Siapa yang berzina dengan mahram hukumnya bunuh. Maksud Islam memandang keras perkara tersebut. Dalam hadis yang banyak dalam masalah ini terdapat hadis yang banyak di antaranya hadis Al Bara bin Azib anna khalahu ba'athahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila rajulin arrasa bimraati abihi an yaqtulahu wa yakhmiss malahu bahwasanya seorang pakcik dari sebelah ibunya pernah diutus oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada seorang lelaki yang sedang menjadi pengantin dengan isteri bapaknya ah, isteri bapaknya dia pengantin dengan isteri bapaknya maknanya bapak dia ni kahwin ramai Lepas tu bapak dia meninggal. Dia pergi kahwin dengan janda bapak dia. Boleh ha, tak boleh? Ah Kira mak dia lah juga. Isteri bapak dia. Isteri bapak dia makna mak tiri dia lah. Ha, boleh jadi mak tiri dia tu muda lagi. Jadi dia pergi kahwin dengan mak tiri dia. Apa hukum dia? Dibunuh. komander dia dibunuh dan dibahagikan hartanya menjadi lima bahagian yakni Hartanya menjadi rampasan Sebab yang bagi Bagi lima ni harta rampasan perang lah ha, Jadi semua ni Menunjukkan betapa berat Dan besarnya kesalahan zina Yang mana Seorang muslim Mesti merasakan dia ni Besar Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Sekejap Ambil telefon Sekejap Apa yang menjadi masalah di zaman ini di akhir zaman dan lah inilah, okay. pertama masalah yang kita sebut pergaulan yang bebas, terlalu bebas, sehingga antara lelaki dan wanita sudah dianggap satu benda yang biasa, tidak ada gap lagi, tidak ada pembatas. Itu yang pertama. Yang kedua masalah fitnah yang berlaku di media sosial penglihatan zaman dulu ataupun masyarakat dimomokkan dengan pemakaian yang tidak patuh syari syariat zaman dulu kalau kita tengoklah orang Kristian pun pakai tudung sebagai bukti nan dia tu pun pakai tudung orang lelaki dia pun tutup orang elok dan benda ni tak berlaku lama Baru 1800 tahun Baru tahun 1000 Awal 1900 Manusia masih lagi menutup Arak dengan baik Sampai ke belah-belah barak sekalipun Kalau kita tengok video-video lama Yang dulu-dulu punya Yang hitam putih tu Pakai tudung nah, Pakai tudung, pakai baju yang labuh Sehingga ada dia tak gambar patung Orang pakai skirt Mama Saleh tu tengok dia ni bukan Islam Dia kata aku tengok orang pakai macam ni Wanita yang tak ada maruah saja pakai macam ni Tapi zaman ni Allahul Mustahil Betul lah Nabi kata Apa ni Ma'ilat mumilat ya? uh, eh, Kasiatin ariatin uh, Ma'ilatin mumilat Dua golongan yang Nabi kata dia tengok dalam neraka tapi tak nampak zaman Nabi. Sinfani min ahli nar lam Dua golongan yang ada dalam neraka Nabi tengok. Tapi Nabi tak nampak zaman Nabi. Pertama, ni eh, pemimpin yang zalim yang memukul manusia, memukullah. Yang kedua, wanita-wanita yang berpakaian tapi bertelanjang. Lenggang lengguk perjalanan dia menarik perhatian dan atas kepalanya seperti bonggol unta. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya wanita-wanita ni mengenakan pakaian yang sangat-sangat menjolok mata dan menarik pakaian perhatian lelaki. Ini salah satu sebab kenapa zina tu berleluasa di akhir zaman. Selari dengan perkara tersebut. Jadi sebab itu kalau ni pendekatan yang nak ambil mesti dipanggil semua masyarakat bukan kata tu saja. Pertama kita sebut tadi pergaulan, yang kedua pemakaian, yang ketiga ialah penjenamaan. Zaman kita ni penjenamaan ni orang tak panggil zina. Orang panggil pergaulan bebas. Jadi bunyi tu macam tak berat. Kalau zina kena hukum kau berpergaulan bebas ni nampak macam terma tu bebas orang kan suka kepada kebebasan eh? Uh, dan macam-macam lah dengan zaman budak-budak saya pun tengok lagu Frozen tu pun kita bimbang let it go kan let it go, let it go. mana apa yang kita diri kita ni kena-kena let go je jangan ada tahan-tahan ini ya, betul. Kadang-kadang benda tu kita ni ada ada ada. Kita kita nak kata sesuatu, kita fikir, kita tahan. Kita nak buat sesuatu, kita fikir, kita tahan. Tapi benda tu saling kaitan. Ah uh, pergi ke uh, apa? Rokok, okok. Benda tu uh, apa? Uh, jangan malu, jangan segan. Lah. Soalnya lah, gitulah. Kalau Nike dia panggil just do it. Semua tu sebenarnya ada elemen-elemen yang mana manusia tu membebaskan dia punya nafsu dia, hawa nafsu dia sama keinginan untuk berpasangan, untuk keinginan untuk bersukaria, keinginan untuk nak buat apa yang dilarang oleh Allah Taala. Just do it. Benda ni bukan satu dua. Dia seolah-olah satu sampai akhirnya hari ni muncul lagi gerakan yang lagi dahsyat pada zina ialah Rambu flag lah ha. LGBT, work. LGBT. Work. Ha. Apa dia? Woke tu apa? Work, um, generation Now in Canada, in US Now even Yang They say I can be a cat I can Dia oh, tak yeah. ada Dia tak ada I don't Male or female Yes You can hmm. choose what you want to be Aku Dia you dia potong lidah jadi ular macam ular. Ya, yeah. Belom. yeah, it's so itulah kita panggil. Makin sakit. Makin, Makin sakitlah manusia sebenarnya ni sebab. Menentu, eh? Sebenarnya let, it go. let it go. Let it go. Let it go. Janganlah. Kalau mu nak jadi menatang, let it go. Mu nak jadi apa? Let it go. Jadi benda tu sebenarnya dia mendidik daripada kecil lagi kita apa yang kita fikir jangan fikir hmm. orang biar kita dengan diri kita sendiri jadi sebenarnya benda-benda ni bahaya sangat bahaya saya pun tak tahulah apa kalau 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 di dari sudut syariat apa solution yang ada ni solution yang ada dari sudut syariat pertama menundukkan pandangan itu syariat kata ya. bukan sekadar lelaki dah wanita pun kalau kita tengok dalam ayat Quran, dua-dua sama ada wanita terhadap lelaki, lelaki terhadap wanita, dua-dua diperintahkan untuk menundukkan pandangan. Itu nombor satu. Nombor dua, menutup aurat. Juga antara hikmat syariat supaya kita menjaga diri. Kemudian Allah Ta'ala sebut, وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا Jangan menghampiri. Semua benda-benda yang boleh menghampirkan kepada zina tak boleh. Hatta pandangan, hatta percakapan yang lemah gemalai tak boleh. Dalam agama Allah Taala sebut wala takduna bil qawli fayatma allazi fi qalbihi marad. Janganlah kamu melemah lembutkan suara kamu sehingga mendatangkan penyakit pada hati orang yang sudah sedia ada penyakit ni siap-siap buat lagi abel aduk main abel lagu tunayung lah oh. Ha. oh lemah lutut tu jadi syariat tak bagi tunduk pandangan nombor satu jaga pemakaian yang kedua jangan mendekati zina whatever jalan dia okay, berdua-duaan sama lelaki bermusafir bermusafir tanpa mahram semua Islam jaga dan yang terakhir ialah Nabi SAW suruh memudahkan perkahwinan Itu jalan dia Sebab orang lagi dia tak dapat Benda ni dia lagi lah Dia kumpul dalam kepala dia Jalan dia mesti dia bagi Tapi syariat bagi jalan Ni jalan dia Syariat tak pernah sekat Sebab tu Dalam agama kita Tak ada istilah seperti mana Yang orang sami tak kahwin Jadi nan tak kahwin Tak ada istilah Alam agama ni Nabi SAW sendiri kahwin Para ulama kahwin dan digalakkan untuk berkahwin. Nabi kata, "Ya ma'syar ma asy-syabab, minkumul ba'a falyatazawwaj." Wahai para pemuda, siapa yang mampu kahwin, kahwin. Fa innahu ahsanu lil farj wa aghaddu lil basar. Kerana perkahwinan itu lebih menjaga kemaluan dan menundukkan pandangan. Batu kalau nak suruh kempen, -kempen lah Kalau ada saudara-saudara yang rasa dia ni payah nak kahwin, suruh dia kahwin kempen lgbt semua so dia kahwin lah. kau lah. ke dia tak nak juga jenis suka sejenis ah nak suka sejenis, ah, sejenis. Ah. Orang suka sejenis, sejenis ah, payah juga ha payah awak macam mana dia dah hilang fitrah dia sebab tu kalau ni dia hukum dia bukan lagi hukum sebab ada fitrah ada lagi <coughs> Aja, ada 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 saya baca baru ni last ada seorang budak dia kata ke ayah dia, "Dad, I want to, I dia dia boy, I want to be a girl." Dia kata. Dia kata, "You cannot." Dia kata, "Why cannot?" Dia kata, "Aku nak jadi dia." Dia kata, uh, <laughs> anak ayah dia kata, "Okay lah, mau ambil air ni, mau minum dalam pinggan." Dia kata, "No." Macam mana aku nak makan, makan minum dalam pinggan? Aku nak minum dalam gelas. No, you you minum dalam pinggan. No, cannot, Dad. Eh. Dia kata, "That's why boy." Dia kata, the plate uh, must be the plate and the glass will be the glass, dia kata. Maksudnya, glass, setiap orang ada fungsinya masing-masing. Pinggan is pinggan, gelas is gelas. You tak boleh guna untuk gelas. The pinggan, pinggan untuk gelas. Jadi, dia nak suruh fahamkan anak dia, dia kata satu conversation, kalau kita tak buat dengan anak-anak kita pasal ni, orang lain akan datang buat dengan dia. Dan yang paling, yang membimbangkan kita sekarang ni, yang menjadi tempat benda ni bersarang, ialah di universiti. Universiti, universiti banyak sana. Ni. Ha? Dah, no, tak tahu saya nak kata macam mana. Tak pergi universiti ke ataupun pihak universiti kena ambil tindakan yang lebih tegas. Saya ingat zaman dulu antara yang sebut dekat UIA dulu kalau pakai pakaian yang pelik pun dah kena halau keluar daripada kelas. Sekarang ni etika pemakaian rasanya dah longgar sikit. Wallahu a'lam. Hmm. Jadi betul banyak benda lah perkara eh. ni jadi jalan agama kita ialah supaya akhirnya memudahkan perkahwinan saya ingat itulah antara jalan yang yang, yang Islam bagi Nabi kata manis manis tata ba' fal yatazawaj dia bila dah kahwin ni habis ha. melainkan orang tu memang dia masalah akhlak juga ha, tu, tu ala kulin kalau sampai ke satu tahap akhir zaman tak leh nak tak leh nak orang panggil tak leh nak halang maka kita jaga diri kita sendiri kita jaga ahli keluarga kita dan kita banyak-banyakkan berdoa agar Allah Taala selamatkan kita daripada fitnah ni dan yakinlah bahawa kiamat sudah sangat-sangat dekat itu sajalah penjelasan yang kalau kita kata dah tak leh nak bendung sangat memang akhir zaman nabi kata zina tu berleluasa kita jagalah keluarga kita Mana yang kita mampu kita jaga Yang kita dah tak mampu kita serahkan Tawakal kepada Allah orang berzina, Hmm, tapi tak, hmm. Mission, hmm -mm. Ya, insyaAllah Soalan yang baik Soalan dia ialah Kalau seorang itu berzina Kemudian tidak dihukum Uh, hudud apakah taubat dia cukup untuk menghapuskan dosa dia atau dia kena hukum lagi di akhirat nanti Sebab kita kata tadi antara hikmat hukum adalah tidak lagi dihukum di akhirat soalan dia, apakah orang yang tidak dihukum, taubat dia menghapuskan dosa sebelumnya jawapannya ya yeah. even Nabi SAW dalam peristiwa hudud yang berlaku Nabi tak nak pun dia mengaku Nabi lebih suka kalau dia bertaubat Nabi paling tak nak dengar Nabi paling dengar. Sampai satu keadaan Bila yang direjam tu dia lari Orang kejar Nabi SAW kata Alangkah baiknya Orang kejar sampai dia mati Kejar balik-balik sampai mati Sampai kepada pengetahuan Nabi Orang tu lari Nabi berkata Alangkah baiknya Kalau kamu lepaskan dia lari untuk dia bertaubat kepada Allah. jadi maknanya lebih baik orang tu bertaubat. Kita Islam bukan agama nak menghukum, tapi nak memberi pengajaran. Kalau benda tu tak berlaku dengan taubat, kita bagi pengajaran dengan cara yang lebih keras. Tapi kalau dia ni dulu-dulu dia pun tak ada orang tahu dosa dia, hanya dia sahaja yang tahu. Tak perlu bagi tahu orang, bertaubatlah kepada Allah. Allah Taala Maha mengetahui taubat dia dan cukuplah dengan taubat seseorang itu diampunkan dosa. Yeah. Allah taala alam baik kita berhenti setakat tu pada dosa yang ke-12 kita akan sambung pada yang ke-13 pada pertemuan yang akan datang Allah taala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh